Ya, siapa kata kalau bermadu je, mesti bergaduh. Eh, tak ada lah. Abang nampak apa ni? Kemarin ni kan gila Kak Bib. Tak percaya? Cuba tengok Kak Bib dengan madu dia Kak Ji. Saya tubuhkan grup untuk mengurangkan kolesterol. Siap sama-sama tolong orang kampung tu untuk menyelesaikan masalah mereka. Semuanya dalam Kampung Kolesterol. Mulai 20 April. Isnin ke Rabu, 8.30 malam. Salam sayang, Di Diandra, TV 9.